Kelapa dan Bagan Datuk berpisah tiada sehingga dikatakan tidak lengkap kunjungan ke daerah ini jika tidak menikmati air kelapa muda hasil buminya yang menurut penggemar mempunyai rasa lebih manis berbanding kelapa muda di tempat lain. Menjadi tanaman komoditi utama penduduknya sejak ratusan tahun, Bagan Datuk pernah muncul di peta dunia sebagai antara pengeluar kelapa terpenting dari penghujung abad ke-19 hingga pertengahan abad ke-20. Pertempatan asal dibangunkan di Muara Sungai Perak tanah endapan berserta iklim tropika menjadikan kawasan bagan dato amat sesuai dengan tanaman kelapa atau nama saintifiknya Cocos nucifera. Faktor itu juga menjadikan kelapa atau niur yang ditanam di bagan dato mempunyai isi tebal dan santan lebih pekat. Berdasarkan data terkini, Jabatan Pertanian Negeri Perak, bagan dato menyumbang hampir 90% pengeluaran kelapa di Perak atau 12% kepada pengeluaran Kelapa Malaysia meletakkan negeri itu sebagai pengeluar ketiga terbesar di Malaysia selepas Selangor dan Johor. Boleh dikatakan tanaman ini diusahakan oleh rata-rata penduduk sama ada ditanam secara kecil-kecilan berhampiran rumah atau komersial dengan pilihan jenis hybrid kelapa Matek dan Malayan Tall. Menurut seorang pekebun yang juga pemborong kelapa, Abdul Aziz Mokhtar, kelapa matek biasanya ditanam untuk air kelapa muda dan juga santan, sementara melintol lebih kepada pengeluaran santan. Beliau yang berpengalaman lebih dua dekad dalam penanaman kelapa berkata, penyelidikan yang dijalankan oleh Jabatan Pertanian serta Institut Penyelidikan dan MARDI menyaksikan penghasilan varieti kelapa yang memberikan hasil tinggi. Dulu kita hanya ada bakar. Uh, orang kata kalau orang sini kata baka kelapa kampung. Kalau saintifik saya tengok Malaysian tall macam itulah. Cuma sekarang ni dalam 10 tahun ke belakang ini kita ada variety-variety baru lah seperti pandan yang di ladang saya ni kelapa mata F1, SGG dan lain-lain variety. Ha, di situ kelebihannya dia hanya 3 tahun ke 3 tahun setengah kita dah boleh pungut hasil. Pendapatan pekebun pula bergantung pada varieti dan keluasan kebun masing-masing dengan ada yang meraih hasil seawal 3 ke 4 tahun selepas penanaman. Selain dijual segar atau sebagai santan, ada pekebun yang menggunakan hasil kelapa mereka untuk menghasilkan produk lain seperti kerisik, minyak kelapa dara dan lain-lain. Malaysia berpotensi menjadi pengeksport kelapa sekiranya pengeluaran komoditi itu dapat di ditampilkan secara berterusan. Apa yang dikatakan pokok kelapa ini adalah seribu guna. Daripada akar dia, batang dia, pelepah dia, sabut dia, isi air dia semua boleh guna. Ya. Uh, macam di sini ada kilang sabut untuk membeli sabut-sabut itu semua. Uh, ada satu kilang yang membeli batang perabot ini untuk, saya tak pastilah untuk uh, yang saya pasti di Malaysia ada buat dan untuk di di uh, dihantar ke China untuk perabot dan sebagainya macam itulah. Dalam pada itu, pengarah Jabatan Pertanian Negeri Perak Norsianti Othman berkata, Kerajaan Negeri dan Pusat menyuntik beberapa peruntukan bersasar seperti program tanam baharu atau program pemulihan bagi membantu pekebun kelapa. Jabatan itu menerima peruntukan 1.26 juta ringgit daripada kerajaan negeri dan persekutuan yang akan digunakan untuk melaksanakan pelbagai program termasuk pembangunan pertanian, kursus dan latihan serta program industri asas tani. Bagi program pemulihan projek sedia ada atau pemulihan ladang, peserta menerima insentif dalam bentuk input pertanian yang sama iaitu baja, racun, peralatan ladang dan anak pokok kelapa berkualiti bagi meningkatkan semula produktiviti ladang mereka.